Uh, jadi uh, saya sharekan di sedi sini sedikit uh, kata mileage atau milestone lah daripada kita punya panel kita susunya itu iaitu Encik Kamaru Zaman uh, berkaitan uh, perkara yang beliau sedang lakukan sekarang uh, inilah perkaranya inilah uh, beliau seorang uh, saya rasa lebih cantik Encik Kamaru Azman sendiri yang akan memperkenalkan diri. Jadi, uh, tanpa melengahkan masa, uh, saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat duduk di tempat masing-masing, bertenang. Bagi mereka terutamanya seorang educator, seorang pesyarah, guru, pendidik, inilah masanya. Uh, anda yang sebelum ini menghadapi masalah untuk mendepani uh, e-learning alpha point version of education, inilah orang yang tepat kami bawakan kepada anda. Uh, kumpul soalan yang terbaik, tanyakan kepada uh, Encik Kamara Azman ini. Jadi tanpa melengahkan masa lagi saya serahkan floor ini terus kepada Ustaz Asrul Effendi sebagai moderator kita moderator kita, itu, moderator kita hmm. dan juga hmm. panel kita iaitu Mr Kamarul Azman bin Jahidin dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dari segi audio okey. Okey ya yeah, okay. dengan suara eh Alright, terbaik. Assalamualaikum. Eh. Selamat tengah hari. Puji syukur. Marilah kita panjat kepada Allah Subhanahu SWT atas nikmat kesihatan yang diberikan sehingga kita mampu berkumpul walaupun di alam maya. Tak lupa juga salawat serta salam. Semoga dicurahkan kepada jujungan kita Rasulullah SAW. Okay, pada hari ini saya Asrul Effendi bin Hasan sebagai moderator yang akan memandu slot kita pada tengah hari ini. lah. Topik yang akan kita bicarakan mengenai Malaysia. Asia Educator Ready to Next Challenge. Kita bawakan pakar dalam bidang IR 4.0 iaitu Encik Kamar Zaman bin Jahidin atau lebih dikenali dengan nama KJ eh. Ya. KJ apa khabar Encik Kamar Zaman? Okey eh. Ya? Baik-baik. Assalamualaikum. Baik. Waalaikumsalam. Okey. Uh, Cik Kamar Zaman kita hanya ada slot ni hanya ada 30 minit. So, sedikit sebaringkas tentang uh, berkaitan dengan Cik Kamurzaman uh, Kamurzaman Jahidin. Ramai nak berkenal ni sebab ramai yang kata expert dari segi IR 4.0, okey? Sebab so, sedikit okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Uh, masa 30 minit ni pada saya memang tak cukup lah kan, tapi oh, dengan saya saya uh, perjelaskan sedikit. Memang saya seorang uh, asal ni memang engineer ya. Saya di yeah. di, di saya belajar di Amerika uh, bahagian electrical engineering kemudian okay. uh, bekerja dengan manufacturing lebih kurang dalam 15 tahun dan hmm. kemudian saya berniaga eh saya menjadi seorang usahawan sekarang ni okay, uh, di right. bawah di bawah uh, orang kata desakan marah juga sebenarnya uh, hmm. dan saya melanjutkan pelajaran saya di peringkat uh, master sarjana di UTM di bawah uh, I, master in IT technopreneurship dan dari situ saya mengorak langkah terus dan uh, saya juga dengan rakan partner saya mendapat pengiktirafan Mara sendiri sebagai oh, uh, orang kata apa uh, penerima anugerah usahawan IT terbaik di ya, 2004 2005 dululah ayah betul uh, alhamdulillah sekarang ni masih lagi berniaga hampir lebih kurang dalam 30 tahun daripada tak ada anak ada anak beranak ada, ada cucu sekarang ni pun <laughs> okey <laughs> dah, dah masih lagi dan uh, cuma peralihan peralihan tu saya berubah kepada dulu banyak kepada multimedia sekarang ni banyak kepada teknologi. Okey. Ya. Okey baik KJ. Kalau dari segi resume kalau saya baca pun berjela-jela. Ah panjang. <laughs> tak cukup 30 minit eh. Okey kita terus kepada slot kita pada tengah hari ni. Okey. Uh, so dalam masa tempoh 30 minit ni Cik KJ eh kita yeah. akan sedaya upaya memahamkan para peserta agar memahami dan menelusuri fenomena IR yang sedang melanda seantero dunia pada masa kini. Okay, kita okay. terus pada soalan, eh, Cik Gedi. Eh. Apa okay. itu revolusi IR 4.0? Bolehkah Cik Kamar Zaman terangkan dan hubung kaitkan IR 4.0 dengan sistem pendidikan ataupun lebih tepat kepada kita sebagai seorang pendidik MARA lah kan? dan pendidik TVET? Eh. Dan kalau boleh Cik Kamar Zaman meluaskan horizon pemikiran kepada pendidik-pendidik mara ni tentang pentingnya IR 4.0 dan teknologi-teknologi yang terkait dengan IR 4.0 dalam sistem pendidikan kita. Okey. Okey, uh, terima kasih uh, Ustaz. Okay, right. panjang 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 sangat soalan tu tapi saya akan okay, menjadi beberapa right. slide lah. Saya dah share screen, eh uh, cuma okay. saya rasa tak nampak kot screen saya okay. tu. Okey. Okey. Dapat tak? Dapat tak? Tak tak dapat. Ah, okay. Ah, okay, ya yeah, baik. Alright. Okay, uh, jadi apa yang dikaitkan dengan digital journey lah sebelum saya masuk kepada uh, industri 4.0. Kita ni dalam proses digital journey. Dia panggil uh, digitalization, kemudian dia panggil digitalization dan dia panggil digital transformation. Apa yang kita berada dalam konsep sekarang ni, saya pun tak pasti sama ada kita dalam digitalization, digitalization ataupun digital transformation. Tapi kita menuju ke arah digital transformation kebanyakan daripada kita di Malaysia masih lagi digitalisation. Bermakna jadi sini kita dalam konsep daripada analog kepada digital. Contohnya report-report kita semua menulis dengan pakai tangan, ya? ya. Tapi sekarang ni dalam production banyakkan dalam kilang, dalam pejabat, semua dah beralah, beralih kepada bentuk digital. Dah tak ada lagi dah pakai pakai orang kata apa paper, dia panggil paperless. Dan kalau kita tengok digitalisation, digitalisation ni apa dia pula? Ah bila dah kita masuk ke dalam proses digitalization di sinilah data-data yang kita capture tu kita kena streamline, kita kena share kepada orang lain. Kita kena bagikan dia information kepada semua orang. Jadi dengan syarat langsung kita nampak bahawa uh, kita punya uh, aktiviti ni uh, orang lain pun boleh tengok dan orang lain pun sebenarnya boleh tahu uh, ataupun boleh memberi sedikit pandangan tentang bagaimana kita nak improve aktiviti kita. Itu dipanggil digitalization. Kemudian barulah kita pergi kepada digital digital transformation apakah dia digital transformation di sinilah industri 4.0 di sinilah innovation innovation berlaku di sinilah banyak uh, apa nama dipanggil uh, masa saya pergi ke Barcelona uh, tahun 2017 dia panggil 4 years from now eh 4 years from now dan sekarang ni dah 2021 dan apa yang saya lihat ketika itu memang menjadi kenyataan sekarang ini kalau dulu hanya dalam konsep orang kata apa uh, proof of concept POC tapi sekarang dah menjadi reality jadi kalau katakan uh, pihak educator marah ataupun marah sendiri eh, ataupun institusi pengajar marah sendiri dah boleh buat 4 years from now pula di Malaysia. Mungkin tahun 2025 yang kita capai yang mana Malaysia ber, ber, ber apa nama ni, uh, berhasrat untuk mencapai 35% skill workers pada tahun 2025 dengan wujudnya industri 4.0. Okey, okay. apa yang dinamakan digital transformation, saya share. Digital transformation ni merupakan satu reinventing dia bukan apa-apa pun dia reinventing. Kita reinventing kita punya education system. Kita reinventing kita punya business system. Business model canvas, kita punya uh, apa nama ni? Business model business, business, business plan. Kita tengok kita punya innovation. Kalau dulu sebelum ada COVID-19 saya rasa ya Allah susah betul saya nak nak mencerita tentang industri 4.0 kepada betul. orang. Sebab kebanyakan mereka macam a bit ignorance tentang apa industri 4.0. Tetapi ya, sebabkan COVID-19 ni, saya rasa blessed in the sky lah. Orang kata uh, ada hikmah di sebalik kejadian yang buruk tu berlaku. Allah bagi. Betul. Saya nampak kita terpaksa. Kadang-kadang ya. kita memaksa diri kita dan kadang-kadang kita terpaksa menggunakan betul. teknologi. Kalau betul, dulu betul. kita masih lagi bersemuka untuk membeli barang. Tetapi betul. sekarang tidak. Lah, uh, saya rasa pihak Mara sendiri pun uh, dah, dah support. Uh, Shopee dah support. E-marketplace dan sebagainya. This is where they, we call it reinventing the business Tetapi kalau kita masih lagi tak nak reinvent Ataupun tak nak beri satu innovation Kita akan jadi extinction <laughs> Itu yang berlaku pada Nokia yeah. 10 ha, tahun sebelum ini 10 tahun sebelum ini dia ha. menjadi Menguasai pasaran Ya betul menguasai pasaran Tetapi disebabkan oleh teknologi terbaru IOS, apa Android masuk Dia ketinggalan Sebab apa? Sebab apa yang dia berniaga itu Bukan untuk kesenangan diri dia sepatutnya dia fikirkan masalah Masanya. di masyarakat, komuniti. Itu yang sebenarnya. Dan kalau kita lihat dari segi konsep, apa nama ni, digital transformation ni, dia ada empat proses. Pertama, dia panggil proses transformation. Di sinilah yang berlakunya businessman, di sini yang berlakunya education, bagaimana dia nak menukar ataupun dia nak transformkan modul-modul dia, proses pengajaran dan sebagainya. Kemudian kita panggil business model transformation. Di sinilah yang berlakunya grad food. Grab, apa, Panda, Panda, Food Panda, uh, Netflix, mereka ni makin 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 tinggi dia punya bisnes. Kalau untuk pengetahuan semua, pada tahun 2018 tak silap saya, uh, bisnes food dalam Malaysia secara online ni mencecah 604 juta. Jadi kita perlu perlu peluang ini. Ya, kita perlu mengambil peluang ni. Tapi malangnya Great ni bukan Malaysia punya. Orang lain ya, yang punya. Ini ya, ya. keluar ya. yang punya kan. Okey. Uh, di Malaysia ya, saya cerita di Malaysia yang 104 juta tu. Dan kita tengok domain transformation. Kita tengok macam apa yang berlaku pada Amazon. Amazon dahulunya menjual e-marketplace. Tetapi sekarang ni dia dah tukar dia punya konsep. Dia dah perbagaikan konsep menjadi AWS. Amazon Web Services dan kalau tengok-tengok cultural organization di sinilah yang kita perlu mindsetkan orang-orang kita kita kena transform dari segi kita punya organisasi sama ada organisasi dalam bentuk education ataupun dalam organisasi dalam bentuk business ya yeah? ini kita nampak bahawa uh, apa yang berlaku dalam digital transformation jadi kalau kita tengok saya bagi satu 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 orang kata apa uh, satu konsep yang sangat mudah uh, satu dua dan tiga itu industri sebelumnya dan yeah. sekarang kita ke arah industri 4.0 dan ada setengah daripada kita yang ke arah 5.0. Eh di di, di di Japan dia dah ke arah 5.0 society. Tapi apa yang saya maksudkan dengan 4.0 ni kalau kita tengok 1, 2 dan 3 ni kita buat kerja betul, doing things right. Apa yang kita buat sebelum ni tak salah. Siapa kata yeah. siapa kata salah tu salah lah. Tapi saya tak salah. Cuma cara kita buat tu betul. Kalau kita lihat industri 4.0 kita ke arah satu lagi tahap di mana kita buat kerja betul dengan cara yang betul. Uh, ini satu konsep yang yang susah uh, saya saya pun saya pun uh, jarang share benda-benda ni. Jadi kita nampak buat kerja betul dengan cara yang betul ataupun dengan kata lain kita adding quality into quantity. That is the most important thing. Okay. Jadi kalau kita tengok dari segi cyber physical system, apakah dia cyber physical system ni? Maksud orang kata, macam macam tinggi sangat kan. Tapi kalau kita tengok cyber physical system ni saya pendekkan daripada tiga C sahaja. Dia panggil communication, control dan juga computation. Kita perlukan communication, kita perlukan network. Sebab tu tadi saya dengar ada sebelum sebelum ni ada slot tadi, kita cerita pasal communication, kita cerita pasal 4G, kita cerita pasal 5G. Okay? Kemudian kita tengok pada control. IoT yang pernah disebutkan tadi IoT dan sebagainya eh uh, IoT devices sensors dan sebagainya dan kalau kita tengok kepada computation di sinilah kita cerita pasal data-data ni data-data yang kita ambil untuk kita compute untuk kita analyse bukan sahaja dari segi dari segi educator tetapi eh, business juga perlu ke arah ini kalau dulu orang kata uh, kita berniaga okey tapi sekarang ni kalau kita berniaga secara lama, saya rasa kita akan ketinggalan. ketinggalan. Dalam kata lain, cyber physical system atau dipanggil industri 4.0 ni senang saja digitalization of data ataupun info. Data ni dia luas sama ada di data dalam bentuk teks, audio, video dan sebagainya. Dan kita exchange information ni. Itu melalui teknologi. Jadi saya cerita pasal teknologi. Kepada okay. mana? Secara real time. Melalui apa? Melalui cyber physical system. Inilah dia cyber physical system. Baru-baru ni Malaysia merasmikan My Digital Blueprint. So ada benda-benda ni semua. Saya, saya, akan cuba share lah apa dia, apa dia. Eh. Kemudian kalau kita tengok teknologi pillar ni, apa dia teknologi pillar ni? Yang pernah tadi Dr. Dr. Nur Fadli sebutkan, ada sembilan tetapi Malaysia ada sebelas. Dia panggil lagi dua, dia panggil advanced material dan artificial intelligence. Jadi kalau kita lihat teknologi-teknologi pillar ni, augmented reality, internet of things, autonomous robot, yeah. system integration, big data analytic, simulation, cyber security, cloud computing and artificial intelligence. Di sinilah sebenarnya bagaimana educator-educator MARA ataupun pelatih-pelatih MARA boleh mengambil kesempatan. Tapi kalau kita tengok secara kasar, macam mana pula dengan non-technical? Yang ini semua technical. Ya, yeah, kalau atas. kita tengok technical ni semua. Oh uh, okay. ya, kita tengok semua technical. Tapi siapa, macam mana pula yang buat human resource? Macam mana pula yang buat uh, management? Macam hmm. mana pula yang buat uh, accounting? Macam mana yang pula buat ini kan? Saya pernah beri, beri, beri pendedahan kepada UITM. Sebelum hmm. saya beri pendedahan, mentaliti dia orang kata dalam human resource, dia kata dia tak nak ambil tahu pasal industri 4.0. Tetapi setelah saya beli pendedahan kepada mereka, dia kata sekarang saya perlu involve dalam industri 4.0. Sebab apa? Sebab data. Okay. Kenapa data? Data ni, kalau tanya saya lah, kalau tanya Ustaz tanya saya, apakah okay. yang patut kita fokus pada saya yang pertama Pihak Education mara perlu ada understandings of foundation dalam industri 4.0 Perlu ada, ya. Jadi yang pertama, yang kedua kita perlu lihat dari segi apa? Kita perlu lihat dari segi a big data analytic. Bagaimana kesemua-kesemua hmm. ini perlu kita selaraskan big data analytic ni. Perlu kita tengok dari segi apa. Kita, perlu kita tengok dari segi bagaimana kita nak menganalisa. Especially yang hmm. buat accounting, yang buat final year report, yang buat uh, orang kata apa uh, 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 company punya uh, report dan sebagainya. Analisis tu penting. Tanpa data kita tak boleh buat analisis. Tapi tanpa analisis kita tak boleh move forward ke arah yang ke depan. Nampak kan? Hmm. Eh? Uh, so dekat sini lah yang saya rungkaikan lah secara Orang kata secara sengkat lah, kalau ikutkan kelas saya ni, uh, Ustaz, 2 hari, 3 hari Ustaz sebenarnya. Betul, betul, saya betul, betul. satu persatu sebenarnya. Alright, okay. okay. Tapi kalau kita lihat, di manakah kita boleh masuk dalam industri 4.0? Kalau di Malaysia, Malaysia rasmikan industri forward. Fokus dia hanya pada manufacturing. Itu tahun 2018. Uh, tapi sekarang ni kita dah besarkan skop kita. Kita tidak lagi fokus pada manufacturing. Kita fokus pada agriculture sekarang ni. Kita fokus pada education sendiri kita sekarang ni. Oh, yeah, kita betul. fokus pada smart city. Kita fokus pada tourism. Kita fokus pada services. Human resource, finance, taxation, medical, accounting, transportation food industry, water industry dan banyak lagi name it lah ya. Kalau kita tengok dalam dalam apa statistik SSM kita ada lebih kurang 3.9 juta yang register sebagai indah, apa sebagai uh, apa, syarikat ya. Eh. Kalau tengok dalam SME kita ada 907 SME dan mereka ni dalam kelompok-kelompok ini. Jadi kalau kita lihat memang luas sangatlah dia punya orang kata apa penggunaan eh. Kalau saya tengok ayat ni humans are at the center teknologi that enhance human capability rather than replace human capacity tend to win in the, in, the long term. Jadi kalau mentaliti orang pertama melihat, oh IR 4.0, pada mereka hanya robot. Bukan, robot tu satu pilar saja. Antara satu pillars, di mana robot ni kita tengok akan menjadi satu satu target yang paling atas. Kalau kita panggil level tu, robot ni level yang keempat ataupun yang terakhir lah pada saya. Sebab dia become autonomous robot. Tetapi eh, yang lain-lain ni, yang big datanya dengan cloud computingnya, <imitania> dengan cyber securitynya, saya rasa sangat luas. Ustaz. Yeah? Back to you, <imitania> you. <imitania> Alright, panjang lebar eh. Okay, begitu kita, kalau kita tengok kesan pandemik COVID-19 ni kesan dia Kena juga kepada guru-guru ni sebenarnya. Ya sebelum betul. Sebelum ni lap, sebelum ni laptop kita beli ada kamera kita tak pandang pun tak pernah guna pun. <laughs> betul kan? <laughs> Tapi betul, bila betul. pandemik COVID-19 cikgu-cikgu barulah gunanya uh, kamera tu. Okey, kita berbalik pada uh, topik kita pada ni. Saya ada baca satu artikel daripada Pusat Bank Data uh, Negara daripada Git eh. Ah, Pusat Bank Data Negara dan Universiti JPM. Dia kata tahun lepas pada tahun 2020 dengan anggaran penduduk dunia mencecah 7.6 bilion, perkembangan semasa teknologi meramalkan 50 bilion, 50 bilion peranti elektronik yang akan saling berinteraksi antara satu sama lain. Betul. Ini menunjukkan, Cik Gaji eh. Yeah. Ini menunjukkan jumlah peranti yang berkomunikasi adalah melebihi jumlah manusia di dunia. Betul. Jumlah peranti itu melebihi uh, manusia di dunia. Okey. So, dia, dia buat kiraan setiap manusia memiliki kira-kira 6.58 peranti elektronik. Okey. Daripada data Betul. tu KJ. Uh, daripada data tersebut, sudah semestinya ia memberi impak dalam kehidupan kita ni lah. Dan Betul. apakah peluang pekerjaan yang terhasil dari tertutusnya IR 4.0 dan pada masa kini dan akan datang dan apakah peluang perniagaan yang boleh kita mengambil kesempatan daripadanya Okey, terima kasih ustaz okay. eh. Jadi okay. kalau kalau saya bagi sedikit pendedahanlah eh. Kita hmm. punya cara hidup sekarang ni dah jadi hybrid dah ustaz. Ya betul. Yeah, hybrid eh. <laughs> <laughs> kalau kalau kereta ada hybrid, sebenarnya manusia pun hybrid sekarang ni. Maksudnya oh, yeah. kita, kita ada dua alam kita ber berurusan. Contoh cara kita membeli, kita boleh membeli secara fizikal dan kita betul? boleh secara ha. atas talian cara yeah. kita mengajar, cara kita belajar kita boleh cara fizikal dan kita boleh juga cara atas talian betul tak lah? Itu betul. High, lifestyle kita dah berbeza sekarang ni kita panggil dia hybrid lifestyle so yeah. jadi sekarang ni disebabkan oleh teknologi semua ni bin connected ya yeah? bila okay. kita kata semua bin connected kita cuba mencari capaian yang terbaik capa yang terbaik maksudnya kita beli, perlu memberikan servis yang terbaik ya yeah? dari segi uh, macam mana kita mengajar, dari segi macam mana orang menerima pengajaran kita dan sebagainya. Betul. betul. Kalau kita tengok dulu uh, science fiction becoming science facts sekarang ni. Ya, hmm. kalau kita dulu angan-angan saja nak buat-buat benda, nak buat nak buat kereta, nak buat kereta terbang. Uh, tapi manusia belum sampai lagi. InsyaAllah akan datang. Okay. <laughs> yeah, uh, tapi tempat-tempat lain dah ada. Ya. <laughs> sekarang betul. ni kalau kita tengok uh, uh, apa uh, uh, bila yang yang terkaya di dunia sekarang ni siapa dia? Orang yang bermain dengan teknologi. Teknologi. Yeah. Yang bermain dengan teknologi. Jadi patah balik pada usahawan-usahawan. Di pulau-pulau usahawan ni sangat besar. In fact saya sendiri pun memang, memang ilah, orang, orang orang kata apa sebagai seorang engineer ni memang dari dulu saya dah main. Cuma saya berhenti sekejap sebab saya tengok di Malaysia tidak menyambut benda itu. Jadi bila industri 4.0 masuk saya terus-terus grab. Saya dah mengkaji industri 4.0 ni 5 tahun sebelum itu. Wow. Okay? Uh, saya pergi ke saya pergi ke ke ke, ke orang kata apa ke Europe belajar macam mana mereka mengadaptasi industri Pak Pak so, Nanti saya akan cerita. Dan cara kita bekerja dah tak sama dah. Dah lain uh, dah. Ya. Betul yeah? betul. kalau uh, dulu kita bekerja secara oh kau tak datang kerja kita kena apa uh, maksudnya tolak gaji dan sebagainya. Sekarang betul. sebabkan oleh COVID-19 kita diberi kelonggaran. Uh. <laughs> uh, kita diberi kelonggaran. <laughs> kita punch pun tak secara tak, tak secara fizikal lah. Secara elektronik, ya betul. betul. Mungkin kita ambil gambar, kita pergi dekat site dan sebagainya. So, skill, tapi skill yang kita ada sekarang ni perlu perlu kita berubah. Yang ini yang paling penting. Jadi, bagaimana kita nak merubah skill ini, inilah yang perlunya pendidik-pendidik Mara. Inilah yang perlukan institusi-institusi pengajian Mara. Dan kalau saya tengok tadi all the pillars, semua berkaitan dengan teknologi. Semua boleh katakan berkaitan dengan Tibet tapi saya tak fokus kepada TVX, saya fokus secara holistik ya, secara keseluruhan. Sebab apa? Sebab nanti saya akan explain. Okey, jadi kalau kita tengok dekat sini, kita ada masalah seperti environment, sosial dan ekonomi. Contohnya macam rumah-rumah setinggan. Kenapa tak perlu tak perlu tak guna additive manufacturing? Kita guna 3D printer tapi buat rumah. Macam tadi saya dengar, oh ada 3D printer nak buat kereta. Eh, tapi kita fokus pada masyarakat kita. Kita fokus pada masyarakat kita, kenapa tak guna terlebih pintu buat rumah? Possible tak? Possible. Boleh kalau kita buat kajian. Tapi di luar negara dah ada benda ni. Rumah siap hmm. dalam tempoh satu hari. Secara <laughs> secara, siap, siap dalam tempoh satu hari. Dan kosnya lebih murah daripada apa yang kita buat sekarang ni. Pertama. Yang kedua, kita tengok dari segi ekonomi. Di sinilah bila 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 negara kita ke arah my digital eh. Kita ke arah my digital ni, kita tengok Uh, banyak benda-benda seperti uh, geran-geran, uh, mosti keluarkan, uh, imbuhan dan sebagainya. Untuk PKS saja tahun, uh, bajet tahun 2021 ke 2023 ni 1 billion. Ini peluang-peluang sebenarnya. Dan kalau kita tengok environment, tengok macam mana environment kita. Uh, macam di Selangor ni memang kerap tak ada air. Masalah air tercemar. <laughs> masalah air apa kan. Jadi penggunaan yeah. drone, penggunaan IOT, penggunaan Betul. robot air di atas ni mm -hmm. perlu kita kerahkan. Ya, yeah, dekat, dekat sini lah saya kata social innovation dan technology innovation ni perlu selaras dengan industri 4.0. Jadi yeah, kalau right. kita lihat, kalau kita lihat job eh, 50% pe, apa, pekerjaan baru ni perlu kita reskill pada tahun 2025 sehingga tahun 2025. 50% kebanyakan daripada ni. Jadi kalau kita tengok IR proposal will create more highly skilled. Bukan dia kata buang orang. Tak. Bukan buang orang. Yang dia buang orang adalah orang yang tidak ada skill. Contohnya robotik, siapa nak mengendalikan robot? Kalau orang lama hmm. mengendalikan robot sampai memang sudah tak siap kan. Okey, sampai sudah tak jadi sebenarnya. Jadi dekat situ kita melihat bahawa kita perlu berubah. Berubah dari segi nak upgradekan skill. Di sinilah wujudnya pendidik-pendidik MARA tadi, macam apa yang yeah. saya dengar sebelum ini, ada uh, mengatakan kita perlu fokus pada pendidik MARA dulu, kemudian baru kita fokus kepada student. Tapi kalau kita lihat dari segi konteks ini, okay. bagaimanakah landscape dia berubah? lap 97 juta pekerjaan baru akan diwujudkan. Pekerjaan lama ni akan hilang 85 juta. Eh, kalau kita tengok eh contoh macam <tuk> kita tengok data analisis. Macam saya cakap, data analisis ni dia dia tidak fokus kepada teknologi, tapi dia yeah. fokus kepada understanding, problem solving, how to read the data, how to analyze the data. Di sinilah peranan-peranan seperti human resource, peranan-peranan seperti project management, accounting, finance Jangan tinggalkan dia, jangan sisihkan dia. Mereka sepatutnya dibawa masuk sekali dalam industri 4.0. Industri 4.0 bukan untuk teknologi semata-mata. Kenapa? Nanti saya akan beritahu sebab mereka inilah yang createkan the total ecosystem of the technology. They create a total ecosystem of the business dalam industri 4.0. Tanpa mereka tak ada demand. <laughs> okay, Betul. jadi kalau kita tengok ada banyak lagi AI big data analytics digital yeah, marketing income cool. kita buat sekarang ni mm -hmm. jadi pada pandangan saya kita perlu sebagai seorang usahawan kita perlu tengok new product development macam tadi yang uh, uh, tuan uh, ustaz tunjuk awal-awal tadi yeah, saya saya yeah. juga satu satu orang uh, bekas bekas pelajar maras ni pun uh, membantu dia meng, meng, apa uh, develop satu produk dipanggil Hibiscus Hibiscus ni oh. IoT device yang mana buat buatan Malaysia, bukan buatan Malaysia. Di desain di Malaysia, tapi dihantar di tempat lain untuk dibuat. New product development, new service development. Service sekarang ni dah dah bertukar, bukan lagi one off service. Dia ada uh, uh, on on demand service. Dia ada uh, uh, continuity service. Dia bukan lagi one off. Dan kedua kita perlu buat macam training on upskilling reskilling training. Kita perlu ada business intelligence training. Kita perlu ada smart manufacturing macam saya memang attest kepada MPC. Banyak saya kena bantu mereka untuk ke arah smart manufacturing. PKS kita memang dalam keadaan kedahagaan. ke arah smart manufacturing. Sebab apa? Dia nak pergi pada economic of scale. Bila population bertambah, demand bertambah dengan teknologi yang ada tak mampu untuk dia dia dia, dia, dia apa memenuhi permintaan kehendak so, like rakyat yeah. tadi. Okey, kalau okay. tengok pada smart city, smart township, tengok pada smart campus. Saya pada saya smart campus ni smart saya campus, yeah. sebab apa? Ya, sebab apa? Sebab kalau kita wujudkan smart campus dalam setiap institusi pengajian di MARA, kita dah melatih bakal-bakal pengguna industri 4.0 di luar. Malah juga yeah. kita juga mem mem apa? mewujudkan bakal-bakal innovator untuk industri 4.0 di luar. Jadi kita ada small community dalam tu yang kita boleh buat smart temples. Itu satu. Jadi kalau kita tengok peluang-peluang ni sangat banyaklah. Ini saya petik daripada orang kata apa daripada my digital blueprint yang baru-baru ni, peluang yeah. serantau yang boleh dimanfaatkan. Di antaranya 14 syarikat unicorn di Asia Tenggara bernilai 50 juta bilion, tapi satu pun tak ada di Malaysia. <laughs> okay Tak apa. Bukan kata bukan kata kita lemah tidak. Maybe kita hero industri dia kalah dulu tak apa Kita belajar Kita belajar Sebab kita ada population sebanyak 32.9 juta Kita perlu fokus pada population kita And then kita fokus pada luar Yang pertama Yang kedua Pendapatan e-dagang Melebihi 20 billion Okay Jadi dekat sini Memang kita ni Malaysia Asia Tenggara ni Dia punya purchase uh, Dia punya purchase requirement dia tinggi uh, Dia punya cara membeli dia tinggi Kadang-kadang dia beli sedikit Kadang-kadang dia beli banyak-banyak Memang Memang tinggi Jadi kita sebagai seorang usahawan kita perlu bantu dan sebagai seorang usahawan yang yang buat pengeluaran dia perlu tengok bagaimana dia nak fit kepada demand demand ini dan Asia Tenggara merupakan pasaran internet keempat terbesar di dunia. Nampaknya eh? jadi Betul. peluang peluang ni pada Betul. saya memang hmm. besar lah memang besar kalau nak, nak tengok kan. Jadi apa yang berlaku dekat yang baru-baru ni MPC kata probability jangka pulih tahun tahun ini. Maksudnya tahun 2021. Jadi kalau kita tengok dekat sini apa yang perlu kita fokus kepada bakat, kepada teknologi, kepada insentif yang diusahakan di, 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 di oleh kerajaan, pada persekitaran perniagaan dan pada minda yang positif. Jadi kalau kita tengok kalau kita nak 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 fit kepada 32.6 juta 9 juta rakyat tadi mampu tak lagi kita nak bertanam secara lama. Oh, <tuh>, Ustaz. <tuh>, eh? Betul, Sekarang, betul. Yang kedua, Dapat tak kita hasil yang berkualiti daripada caraan terlalu lama? Kita perlu beralih. Kita perlu beralih ke arah maybe vertical farming ataupun smart farming ataupun penggunaan IOT fertigasi yang buat tanam cili, tanam apa sekalipun. Sebab di sinilah sebenarnya kita boleh buat banyak innovation. Sebab macam apa yang saya dengar tadi, IOT yang betul, IOT ni dia lebih precise. Dia lebih menjimatkan dan dia lebih banyak membantu. Kalau dari segi pembelajaran pula, contoh macam dalam konteks gambar ini, kita tak buka lagi ada manual. <laughs> Kalau dulu kita nak repair, nak repair mesin, nak repair engine dan sebagainya, kita buka manual satu-satu. Uh -huh. Tapi dengan penggunaan AR, augmented reality, penggunaan VR, virtual reality, kita boleh menggunakan VR virtual reality ini tanpa ada sebarang orang, kita boleh repair mesin tu dengan baik, dengan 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 baik dan tanpa ada masalah dia panggil pokayotik atau mistake proof system kalau tengok di Russia yang bawah tu ustaz nampak eh lembu pun pakai VR ustaz oh, oh, lembu ha lembu pakai VR kenapa lembu pakai VR sebab ini adalah konsep di mana lembu di Russia dia ada empat season eh dia ada empat season season yang sejuk dia takkan keluarkan susu sebab sejuk dan juga sebab grid dia punya apa nama rumput tak hijau jadi bila dia pakai VR, akan nampak hijau saja dan dia oh. masuk ke dalam bilik itu, suasana berubah daripada sejuk kepada yang agak-agak panas, mungkin maybe dalam 20 derajat Celsius, di situlah hormon-hormon akan mengeluarkan tenusu. Inilah psikologi yang perlu kita tengok. Nampak tak? Dia patah, dia patah balik kepada proses. Saya suka sharekan benda ni. Uh, saya bantu syarikat anak, uh, kawan saya, dia buat smart laundry pada usahawan-usahawan yang ada laundry. Kita boleh buat smart laundry, pasang IoT di setiap benda ni tanpa ada sebarang orang yang jaga. Kita boleh monitor sales kita. Kita boleh hmm. monitor sabun, uh, apa softener. Kita boleh tahu bila kita nak repair mesin ni. Kita boleh tahu aset kita. Kita boleh tahu mesin mana yang mesin mana yang berfungsi, mesin mana yang tak berfungsi. Dan the best part kita boleh tahu sales hari-hari. Kalau contoh hari Rabu ni dia sejuk sikit sebab dah tengah-tengah hari ataupun tengah-tengah minggu. Eh, dia sejuk sikit. Jadi apa perlu kita buat? Apa yang perlu kita buat? Kita buat sale masa ini. Di sinilah business analytic mainkan peranan. Di sinilah sales mainkan peranan. Di sinilah uh, non-technical people yang mainkan peranan. Dengan bantuan teknologi. Jadi kalau kita lihat Ustaz eh, memang yeah. kalau saya nak cerita memang banyak sangat Ustaz. Yeah. Eh? Alright, thank you Ustaz. Okey panjang lebar rasanya tak cukup 30 minit tu <laughs> Okey. Okey. Uh, terakhir soalan terakhir kita dalam hanya okay. 10 minit lagi. Okey. Mendepani right. Bendepani cabaran industri IR 4.0 ni ataupun revolusi pendidikan keempat lah. Pelajar eh. Lah. ni kita tumpu kepada pelajar dan pendidikan lah. Pelajar okay. sebenarnya keluar daripada kebiasaan. Nah, kita perlu menyediakan persiapan Pelajar kita ni untuk menghadapi cabaran industri 4.0 lah. Okay soalan saya apakah sistem pendidikan kita sudah bersedia dengan teknologi-teknologi yang seiring dengan IR 4.0 dan adakah kita sudah mampu melahirkan graduan yang mempunyai kemahiran menepati kehendak industri? Alright. Okay. Oh soalan soalan yang agak orang kata apa susahlah saya nak menjawab sebab uh, dia ada melibatkan sedikit sensitiviti lah. Ya yeah, betul. Uh, sebab apa? Sebab saya juga merupakan panel uh, uh, apa nama ni panel industri kepada beberapa college, police politeknik MARA, college politeknik MARA, uh, institusi, institusi pengajian MARA dan juga uh, beberapa yeah. UIT universiti lah di UITM. Saya juga fellow pada UITM dalam konteks Smart Manufacturing Institute. Jadi kalau saya saya sub, cuba jelaskan eh sebenarnya dalam dalam konteks industri 4.0 teknologi ni dia tak boleh bergerak sendiri. Kita adalah teknologi canggih macam mana pun sekali ustaz eh. hmm. uh, Teknologi itu tidak boleh berfungsi tanpa penggunaan manusia. Okay? Hmm. Jadi pun manusia ni perlu menggunakan pakai teknologi. Itu yang berlaku pada pada luar negara yang saya cuba nak explain tadi, yang berlaku pada negara, luar negara sebab teknologi yang ada di depan mata mereka, mereka menggunakan pakai. Satu. Yang kedua, teknologi yang mereka yang mereka nak tu, di mereka demand dan mereka yang orang yang membuat teknologi ni adalah orang-orang engineer yang tercerita tadi all the 11 pillars yang mana ada uh, the big data ada IoT dan sebagainya. Jadi kalau kita tengok Manusia ni terbagi kepada dua, satu yang teknikal, satu yang non-teknikal. Jadi kalau kita tengok macam saya cakap tadi, mara, adakah mara nak fokus TVET hanya untuk teknikal saja dalam industri 4.0? Jadi hmm. apakah yang berlaku kepada yang non-teknikal? Seperti ten, seperti apa uh, nama cakap human resource, project management, accounting, finance. Saya hmm. saya pada saya saya rasa perlu dimasukkan mereka ni di dalam kancah konteks demand biar mereka tahu apakah itu industri 4.0. Jadi dengan saya tak langsung mereka akan demand teknologi itu untuk memperkemaskan tugasan mereka hari-hari. Okey. Jadi kalau kata saya, tanya saya soalan, adakah mar apa pihak justisi pengajian tinggi bersedia? Saya rasa mereka sentiasa bersedia. Cuma Baik. dari segi satu saja, mereka perlu orang kata apa orang kata ubah sedikit dan masukkan beberapa elemen-elemen yang melibatkan teknologi. Okey, contohlah pada saya, contoh dalam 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 konteks non technical ataupun yang mereka yang belajar accounting. Apa yang perlu dalam industri 4.0? Pertama, awareness. Bukan awareness lah. Pada saya, foundation. Understanding of the total infrastructures of industry 4.0. Yang pertama. Yang kedua, fokus kepada big data analytics sebab big data analytic ni siapa yang ambil mathematician siapa yang ambil uh, orang kata apa uh, uh, human resource accounting lagi saya beritahu perlu ada benda-benda ini perlu paham how to compute jadi dekat sini kita ada dua dua kumpulan satu yang implicit knowledge satu yang explicit knowledge explicit knowledge ni mereka yang pakar tentang teknologi tapi yang implicit knowledge ni orang awam semua yang pakar dalam teknologi ni kita boleh kira dengan jari kalau ada 32.9 juta rakyat Malaysia tapi yang pakar mungkin dalam 5 juta 5 ataupun 3 juta Eh, tapi yang pengguna yang implicit knowledge ni melebihi daripada pakar. Jadi apa yang kita buat adalah kita perlu seimbang dari segi knowledge balance dia. Jadi bila kita dapat knowledge balance yang seimbang, maka kita akan wujudkan satu society dia panggil knowledge based economy society. Dan bila kita ke arah industri 4.0, saya rasa kita tak ada isu. Cuma isu kita sekarang ni, kita daripada bawah ni kita nak naik ke atas ni sebelum masuk industri 4.0. Itu isu dia. Sebab tu dalam industri 4, dalam my digital blueprint baru-baru ni -baru dilahirkan trust nombor ada 6 trust. Di antara teras tu ada nombor empat tu dia kata membangunkan bakat digital yang tangkas dan kompeten. Oh, bukan membangun bakat saja tapi hmm. yang tangkas, tangkas. dan kompeten. Ah tangkas dan kompeten maksudnya cepatlah ya, eh. cepat mengadaptasi, cepat men, apa membangunkan produk dan juga kompeten. Ah kompeten ni yang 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 boleh yang boleh tahan lama yang resilient dan sebagainya. Apa, -apa tak eh. Sebab situ nombor 6 dia kata membina persekitaran digital yang dipercayai Maksudnya dekat sini, uh, ini saya nak sentuhlah sedikit. Jadi dekat sini apa yang perlu kita tengok pada mereka yang berniaga ataupun pada institusi pengajian ataupun government sendiri, acceptlah local product. Walaupun walaupun dia baru, tak kisah walaupun dia baru. Sebab kalau tak ada baru, tak adanya yang lama. Ya, sebab apa? Kalau dulu kita fikir Microsoft, kita mampu pakai Microsoft dengan floppy disk yang ada 13. Tetapi ya, betul. sebab teknologi berubah, dia berubah cloud, cloud sorry, Ya. Yeah. Oke, okay. cloud, okay. cloud saja. Dah boleh download dah macam-macam. Jadi peluang berilah peluang pada mereka. Jadi bila ada peluang untuk startup macam ini, uh, bila kita kata macam TVET dan sebagainya, ada peluang accept local product dan kita akan bergerak lebih jauh. Dekat lah para pendidik perlu memberi lebih banyak input-input uh, positif ataupun yang berbentuk problem solving yang berbentuk orang uh, kata apa? Uh, uh, inovatif creative thinking dan sebagainya. Jadi kalau kita tengok dalam shift factor dalam industri 4.0 ada tiga. Pertama proses, kedua, eh, sorry, pertama people, kedua proses dan ketiga teknologi. Selalunya orang pandang adalah teknologi. Tidak. Sebenarnya orang pandang pada saya kita tengok pada people. Sebab apa people ni? Isu dia adalah kita perlu identify the key player, orang yang nak membangunkan produk. Yang kedua, management support kita perlu ada support daripada pihak atasan. Sebab apa? Sebab tak ada mereka, kita tak boleh nak buat kerja seterusnya. Sebab fund dekat dia, regulation dekat mereka. Dan yang ketiga, kita perlu upgrade kita punya skill and experience workers. Jadi, dengan secara tak langsung, senang je Ustaz, dari segi people ni, ABC, macam air batu campur. Tapi yeah. tidak sebenarnya, dia panggil attitude, behavior dan juga culture. Ya, yeah? Kalau kita ada frasrana yang begini, kita akan move ke depan. Tak kira lah dari segi businessman ke, dari segi institusi pengejar tinggi ke, dia sama. Tapi dari segi education, dari segi education pula kita tak boleh jadi pasif dah sekarang ni. Ya, tidak boleh spoon feed dah kepada kepada student. Dan student pun tak boleh ada dalam dalam konteks speed uh, dalam konteks pasif. Dia perlu ada dalam konteks aktif. Dia perlu ada apa? Dia perlu problem solving. Dia perlu ada self management. Sekarang ni kita susah nak dapat student yang ada self management. Kadang-kadang ada setengah tempat tu lecturer pergi ke rumah jemput datang ke ke ke, ke, ke apa? Ke sekolah ke ke universiti ataupun ke, ke ke kelas untuk ambil final exam sampai macam tu sekali ya. Kemudian kita tengok dia ada tak apa apa nama ni ke communication skill dia, working with people dan yang paling keempat technology use dan juga development. Ah, ha, di sinilah yang kita perlu tengok. Pada saya dalam dari segi TVET ni practical experience is priceless. Ya, dia dia memang susah kita nak gambarkan dari segi orang kata uh, practicality sebab TVET ni memang practicality ya. Jadi kalau kita tengok dari segi konteks eh uh, uh, industri 4.0 di luar. Ni saya segi tengok saya sentuh dari pergi industri. Kalau sekarang ni technical ni banyak engineer. Dan mid, mid skill technician ni adalah local dan juga foreigners. Ya. Yeah? Kalau tengok low skill operators ni banyakkan foreign. Tapi Malaysia bila nak ke arah industri 4.0, engineer ni bukan lagi sebagai uh, skill technical. Dia adalah sebagai innovator. Ah yang ini yang kita perlu lahirkan. Kalau kata institusi ada buat de degree in electrical, degree in mechanical, dia dah ke arah innovator dah sekarang ni. Kalau kita dulu buat uh, technician sebagai misskill, tapi misskill technician ni jadi specialist dah. Dan kita perlu fokus pada local. Dan dulu kita panggil misskill operator ni adalah operator luar, tetapi uh, misskill operator ni yang boleh mengendalikan automation, yang boleh mengendalikan robot. Jadi dengan secara tak langsung kita telah slowly eliminate dependency of foreign labor, foreign labors dan kita boleh provide a better job upgrade for the local labors. Di sinilah yang kita perlu tengok eh ustaz. Jadi saya yes. saya sentuh yang satu lagi slide saya. Kalau kita tengok road to autonomous system ni adalah begini flow dia. Kita ada komputer yang kita ambil daripada analog kepada digital. Kita ada IoT yang kita automatically dapat data daripada sensor-sensor kepada digital. Dan semuanya kita akan simpan kepada dalam cloud computing. Di sinilah big data wujud. Dengan adanya big data ini, first step kita boleh buat kita boleh buat decision making. Tapi sebelum kita buat decision making, ada tiga proses dipanggil ke arah digital uh, big data. Pertama dipanggil descriptive analytics, apa yang berlaku. Yang kedua dia panggil uh, descriptive apa predictive analytics apa yang akan apa yang akan berlaku yang ketiga dia panggil predictive analytics apa yang akan berlaku bagaimanakah kita boleh menyekat daripada berlakunya benda ini jadi dekat sini dengan adanya data-data ini maka wujudnya artificial intelligence data-data yang banyak kita ambil tadi ini kita akan buat machine learning kita akan buat deep learning dan daripada deep learning daripada machine learning maka lahirlah autonomous robot jadi dekat sini flow saya sini pun saya dah nampak peluang-peluang perniagaan peluang-peluang yeah. peluang pekerjaan, peluang-peluang uh, adequate untuk mengajar mereka-mereka yang berminat dalam bidang aeroponik. Uh, Tapi terus terang saya kata, aeroponik is not meant for technical person saja, is meant for everybody. Jadi kalau ekosistem kita tidak bergerak begitu cantik, saya rasa teknologi kita akan berada pada kancah yang macam itu saja. Dia tak pergi lebih jauh sebab tak ada demand. Tak ada demand. Jadi kita perlu wujudkan demand itu. Dalam bisnes ni kita perlu tengok demand Ya, yeah? Baru ada kita buat produk Kalau tak ada demand tak boleh buat produk Tapi nak buatkan demand tu macam mana kita Perlu mengajar supaya Implicit knowledge ni mempunyai Pengaruh untuk membuat demand Dekat situlah yang saya lihat eh? dari segi Kancah uh, orang kata pendidikan Usahawan dan sebagainya. Satu yang saya nak Share sebelum habis ni Ustaz Saya okay. nampak, nampak marah tu Ustaz eh? M -A -R -A. Yeah. <laughs> yeah. Eh, M-A-R-A Marah kita Mind. punya mindset M M maksudnya mindset Kita punya mindset perlulah positif yang pertama. Yang kedua, kita punya action perlulah proaktif. Macam mana nak jadikan -action, action kita proaktif? Dengan adanya data-data tadi. Dengan adanya analitik tadi yang mana kita boleh buat ramalan. Kita boleh buat alert dan sebagainya. Dan yang, kita, yang ketiga kita panggil result. Result yang kita ada perlulah kita dapatkan result yang efektif. Dan yang akhir attitude. Attitude kita perlulah attitude yang produktif. Jadi dengan adanya marah ini, kita dah ke arah industri 4.0 impact kepada educator dan impact kepada entrepreneur sangat luas. Apa yang kita perlu buat adalah kita perlu learn, unlearn dan relearn. Back to you Ustaz. Okay, baik. Okey, dengan panjang lebar, Cik ya, eh? tak cukup rasanya mungkin ada slot lain selepas ini. Mungkin BKT <laughs> boleh memikirkan sesuatu peluang untuk kita jemput lagi Cik Kamrazoman bin Jahidin. <laughs> Okey, akhir kata kesimpulan yang dapat saya rumuskan pada slot ini, eh, Cik eh? ya, yeah, Tidak yeah. dapat tidak, masyarakat kita memerlukan satu anjakan paradigma dan kita sebagai pendidik harus keluar eh, daripada pandangan sarwa ataupun pemikiran biasa ha? eh yeah. untuk menjadikan budaya kita relevan dengan kehendak zaman sekarang eh zaman yang seiring dengan IR 4.0 okey itu saja terima kasih kepada encik Zaman atas perkongsian eh ilmu yang sangat lengkap sangat padat untuk kita pada tengah hari ini so semoga dengan ilmu yang diberikan ini dapat mengubah landasan berfikir Warga Mara. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih Cik Kamarul Zaman. Sama-sama, terima kasih. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Eh, saya serahkan kepada Azlan di BKT. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih uh, kepada Encik Kamarul Zaman dan juga Ustaz Asyik Effendi. Memang Baik. something yang macam mind-blowing dan uh, tremendously amazing uh, presentation daripada Encik Kamarul Zaman. Yeah, uh, betul. memang nampak berstruktur cantik pengembangan idea Encik Kamrul Zaman tu sehingga kan uh, Encik Kamrul Zaman sendiri mewujudkan satu akronim uh, untuk MARA apa itu betul, MARA, Mara itu sendiri uh, slide, with, yang... slide slide pun cantik semangat okey uh, ha <laughs> ah, ni ah, Encik Kamrul Zaman buka boleh ha eh. ah, yeah. mindset, mindset. action result attitude <laughs> effective dan produktif uh, yang saya right. yang saya tertarik tu Encik Kamrul Zaman tentang ayat di bawah tu learn and learn dan relearn sebab sebelum ni saya pernah dengar kita hendaklah bersedia untuk belajar mengajar dan diajar perkara itu memang diadaptasi ke di dalam for, uh, uh, i alpha o punya slide daripada Encik Kamarul Zaman. Terima kasih banyak kerana telah membuka mata kami sebagai salah uh, salah buah institusi yang bertanggungjawab untuk membawa uh, men membawa nama TVET tu sendiri. Uh, apatah lagi mereka yang punya, yang ramai mendengar ni Encik cikgu Zaman adalah daripada golongan golongan uh, educators, pendidik, pensyarah dan juga mereka yang mendukung TV Mara ini sendiri. Terima kasih sekali lagi Encik Kamal Zaman. Insya-Allah Abang. kita akan bertemu lagi Maybe dalam slot yang lain. Memang khas untuk Encik Kamal Zaman untuk uh, membentangkan panjang right. lebar uh, dan <laughs> kongsi bersama kami. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz, Ustaz Asrul dan juga Encik okay. Kamal Zaman. Okay. Terima kasih. Terima uh, kasih. Okay. Terima kasih daripada kami juga.